Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini 15 Februari 2021. Okey, Abang Edi tengah ambil dolomite untuk ditabur ke plot yang atas. Kalau ada kapur hydrate lime pun boleh. Maksudnya ada hydrate lime, kapur hydrate boleh juga. Tapi yang di plot baru ni kami gunakan dolomite. Maaf bukan 15 hari bulan. Hari ni 16 hari bulan. Keliru saya sebab tak ingat tarikh. Okey, tanah di plot yang atas ni telah pun dibajak. Dah dibajak 2 kali satu bajak kasar yang nak memecahkan batas hari tu, kemudian dibajak sekali lagi. Okey, hari ni Abang Edi mula mengapur. Kita tengok Abang Edi kat sana. Jadi tanah dah pun dibajak halus, separuh halus belum halus sangat lagi. Sebab nanti selepas dikapur akan dibajak lagi. Kemudian nanti kami akan uji pH-nya. InsyaAllah biasanya kalau tanah macam ni pH-nya setelah dikapur akan neutral lah Biasanya macam tu. Cuma kalau tanah sawah berair, tu sedikit masam, akan mengubah pH. Dan itu menggunakan kapur yang agak banyak seperti di kebun cili Kampung Tumang tu. Kalau tanah ini biasanya tak. Biasanya kalau tabur macam ni pH normal. Tapi tetap juga kami akan uji nanti setelah beberapa hari bukan hari ni. Setelah 2 minggu ditabur kapur. Kita bagi kapur ni sebati dulu dengan tanah. Kemudian barulah diukur pH-nya. Nanti Abang Edi akan ukurlah pH-nya. Okey, lepas ni Abang Edi akan bajak. Nanti kita akan tengok. Okey. Jom kita dekat sikit. Hai Edi. Hai. Hai. Tengah mengapur. Tengah mengapur. Dolomite. Dolomite. Okey. Dolomite ni struktur dia kasar. Boleh tengok Dia macam garam. Kasar dia tu macam garam. Tapi kalau ni. Okey. Kalau ditabur tu dia tak terbang. Tapi kalau hydrate lime, janganlah tabur musim berangin ataupun time-time berangin. Memang habis ke muka-muka. Jadi tanah ini akan mengambil masa yang plot atas ni 2 minggu lagi untuk diberi baja organik Real Strong. Okey, yang bawah ni lagi 9 hari dah boleh tabur Real Strong. Jadi untuk batas, bahan yang diperlukan hanya 3 Boleh tengok video saya yang sebelum ni, saya terangkan juga. Dan saya tunjukkan dia punya gambar tu, baja-baja apa yang saya pakai. Yang pertama dolomite, yang kedua baja organik Real Strong, dan yang ketiga NPK 1616 Yaramila. Kalau ada baja fosfat atau kerb CIRP tu, baja fosfat boleh juga digunakan. Tapi saya tak gunalah sebab dah habis. Untuk batas yang di atas tadi, dua plot di atas, kami menggunakan dolomite. Dolomite ni satu guni 25 kilo. Harganya dalam 20 lebih Tengok kawasan lah Ada tempat yang murah, ada tempat yang mahal. Tapi biasanya dalam 20 lebih harganya. Kemudian saya menggunakan baja Real Strong NPK 555. Baja bioorganik yang ada EM-nya. Ada efektif mikroorganismanya. Okey. Kandungannya lengkap Sekiranya tak ada ini, boleh gunakan baja tahi kambing yang diproses, tahi ayam yang diproses, ataupun tahi lembu pun boleh. Okey. Cuma di Kampung Tumang kami gunakan baja tahi ayam yang sedap, yang kami peram sendiri menggunakan EM dan Ticobio. Kerana kebun di sana luas memerlukan baja yang banyak. Jadi kami gunakan baja tahi ayam yang dibeli daripada ladang ternak, kemudian kami peram sendiri. Jimat kos kalau yang ini satu guni 25 kilo. 25 kilo ni harganya RM30. 25 kilo RM30. Kemudian saya gunakan Yaramila 1616. Baja Yaramila ni kami gunakan daripada pokok kecil
sampailah habis musim. Saya tak ada gunakan baju bunga, baju buah yang untuk musim berbunga, tak ada. Saya gunakan ni lah sampai habis. Ada pertanyaan sebab orang tanya, Kak, bila dah berbunga apa baju yang digunakan? Saya tu tetap gunakan ini. Tak ada baju lain. Ni je 3 dalam tanah. Kemudian untuk merangsang bunga dan buah, itu kami gunakan folia, kalsium, boron, magnesium. Yang itu. Tu next lah, nanti boleh ikut. Ada pertanyaan, di mesin bajak tu, apa kegunaan piring yang disertakan oleh pengeluar, maksudnya oleh pengilang? Ini piring ini akan disambungkan di ujung blade. Fungsi dia adalah pertama untuk marking line. Biar lurus kita membajak, dengan piring ini akan nampak line kita membajak tu lurus sampai ke ujung. Yang kedua, biar maksimal tanah yang digembur tu tidak lari. Bermakna di sebelah sini piring, plate, sebelah sini plate. Bermakna tanah yang kita bajak tu dia maksimal berada di tengah-tengah. Jadi dia makan blade berterusan. Okey. Kalau tak ada ini kan dia lari ke kiri dan ke kanan. Okey. Tapi yang utama sekali adalah untuk marking. Jadi kalau kita bajak daripada sini sampai ke ujung, dia nampak kita lurus, macam tu. Kenapa Abang Edi tak gunakan piring? Saya sudah mahir membajak, jadi saya pakai feeling saja. Okey, good lah Abang Edi. Macam tu. So Abang Edi tak guna piring Okey. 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 Abang Edi dah pun mengapur seluruh kawasan ni, plot atas ni. Jadi Abang Edi menghabiskan 4 karung, bermakna 100 kilo. Okey Abang Edi, ada pertanyaan. Soalan pertama, boleh tak tabur tai ayam, setelah tu biarkan seminggu atau 2 minggu, lepas tu baru tabur kapur? Macam mana pendapat Abang Edi? Tai ayam tu fertilizer, baja. Kapur ini untuk menetralkan pH tanah. Sifat dia menetralkan, jadi akan berpengaruh dengan baja. Pasal fungsi pertama tu dia tu nak keasaman tanah ini netral. Okey. pH dia netral. Okey. Neutral tu berapa Abang Edi? Netral tu sukatan dia terbaik 7. Okey. 7, pH dia 7. Okey. Jadi sebaiknya kita kapur dulu. Biarkan kapur ni bekerja maksimal. Kita bagi masa 2 minggu. Ya. Jadi kita biarkan dia tu berinteraction. Kita plough lagi, kita till lagi. Ya. Barulah kita masukkan unsur yang berikutnya. Fertilizer. Fertilizer. Okey. Sekarang Abang Edi tiller semua. Tapi ada yang bertanya, boleh tak kapur atas batas saja? Lepas tu bajak atas batas je. Boleh dia tak kapur di atas batas saja. Mm-mm. Tapi itu tidak maksimal. Ya. Pasal akar pokok dia bukan di atas batas saja. Dia akan turun ke laluan nanti. Ya. Bila pokok tu sudah besar, akar dia akan merata-rata. Ya. Kita nak akar pokok tu menjumpai mineral-mineral fertilizer yang sempurna. Okey. Jadi di laluan ini pun ada kapur, di batas pun ada kapur. Ya. Jadi semua ada unsur kalsium, ada unsur fertilizer, ada unsur baja. Okey. Bila kita kapur di atas batas sahaja, bila batas tu nanti, bila akar tu nanti tak maksimal mendapatkan kalsium. Ya. Apalagi pokok sudah besar, akar dia semakin jauh ke bawah. Ya. Pasal yang bawah tu kita sudah sediakan kapur merata macam ni. Ya. Okey. Okey. Okey, sekarang Abang Edi nak buat apa ya? Sekarang saya nak till, nak bajak semula tanah ni supaya kapur ni bercampur, sebati dengan tanah. Okey. Bila dah sebati dengan tanah, biarkan 2 minggu. Ya. Baru kita masukkan unsur kompos atau unsur baja lain. Ya. Next kita akan videokan. Okey Abang Edi, untuk sebelum start enjin ni, apa Abang Edi perlu buat? Tadi saya sudah cek semua. Ya. Dia punya engine oil, gearbox oil, Ya. petrol, Ya. belt. Belt. Ini ada belt dalam Ya. daripada engine ke gearbox. Habis tu dia punya blade, Okey. screw and nut.
Okey, Abang Edi, ada pertanyaan jauh daripada sahabat kita di seberang. Dia memasang blade Ya. tapi tak selari. Maksud tak selari tu macam mana, Abang Edi? Blade ini dengan ini kena selari. Ini dengan ini kena selari. Jadi dia makan bergantian. Okey. Okey. Dia sekali rotate dua. Satu set. Itulah berterusan. Ya. Dan sebelah pun macam tu juga. Jadi dia ada pasangan ini. Ya. Ini pasangan dia, ini pasangan dia, Okey. ini pasangan dia. Okey. Bila kita salah pasang, salah pasang yang additional blade ini, yang tambahan ini. Okey. Ini sambungan dia punya pin. Okey. Ini tambahan saja. Okey. Biar kita cepat membajak kan. Jadi kalau pakai yang piring tadi nak letak kat mana? Piring letak di ujung sini. Boleh juga. Boleh. Sini ada lubang pin, pasang piring di sini. Oh, lagi lebar lah. Jadi untuk marking, dia nanti akan membajak akan ada kesan garis macam ni. Ya. Ada garis. Habis itu tanah tak lari ke sini. Tanah akan lari ke dalam terus. Okey. Okey, itu je lah. Okey, saya interview Abang Edi tu sebab ada pertanyaan di ruangan komen dan ada yang PM juga Jadi itulah jelas ni. Saya membajak tidak berulang-ulang, tidak berpusing. Saya membajak akan mula dari atas sana dulu. Saya bajak, habis saya balik lagi, saya bajak lagi dari sana, saya bajak lagi dari sana. Tujuannya? Tujuan dia pasal batas ini nak saya buat ada kemiringan. Kemiringan lebih tinggi sana, sini lebih rendah. Okey. Jadi bila hujan, air nanti akan turun sini. Okey. Turun sini ke bawah. Okey, jadi Abang Edi membajak dari sana sebab nak menjaga kecondongannya tu. Okey, saya sudah bajak satu line ini. Nanti next saya akan bajak blade itu tidak di sini. Tapi saya blade sini satu, sini macam satu. Jadi ini kena bajak, ini masuk dua kali bajak. Ini pertama bajak yang baru. Ini second, ini first. Begitu juga selanjutnya. Okey. Tengok Abang Edi buat Okey, Abang Edi tak ambil permulaan bajak dari sini. Dia mulakan dari sana sebab sana lebih tinggi. Sebab nak jaga level pasal tanah. Okey, maksud Abang Edi tadi dia akan bajak separuh yang belum dibajak dengan kapur dan separuh yang sudah dibajak sebab dia nak sebatikan Dia nampak yang dah dibajak masih dibajak, kemudian tambah lagi yang belum dibajak, jadi separuh-separuh lah. Okey, yang
bawah tu dah pun 5 hari dikapur dan dibajak. Dia tinggal lagi dalam 9 ke 10 hari lagi dah boleh masuk baja organik kompos ataupun baja real strong. Tadi saya bajak yang sebelah sini, yang first. Ini second. Ya. Tapi ini sudah 2 kali bajak. Ya, dah 2 kali bajak. Dah halus ni. Sudah halus. Pasal ini tadi sudah dibajak. Ya. Habis saya bajak lagi dengan blade yang sebelah kiri. Okey. Sekarang ini yang sebelah sini pula. Ini akan saya bajak lagi. Ya. Dan tambah lagi sini 1 blade. Okey. Begitulah seterusnya. Ya. Jadi kita tak berpusing-pusing untuk membajak. Okey. Untuk seluas 60 kaki kali 100 kaki ni, berapa masa yang Abang Aidi ambil untuk membajak ni nanti? Kalau untuk membajak sebenarnya kalau harus tahu tekniknya tidak lama. Ini sampai siap saya bajak ini dalam 1 jam cukup. 1 jam. 1 jam cukup. Okey. Setiap kali membajak. Okey. Pasal setiap kali ada masuk item ke dalam tanah, saya mesti akan plau. Ya. Akan bajak. Itu memerlukan masa 1 jam. Okey. Okey. Okey Abang Aidi, dah siap ke? Sudah siap di bajak semula. Ni kapur dah tabur habis tu bajak. Okey, nampak kesan-kesan kapur yang dah sebati dengan tanah. Okey, berapa lama kita nak tunggu untuk tabur baja organik? 2 weeks. 2 weeks. Alright. Jadi kita tunggu 2 weeks. Habis tu kita masukkan fertilizer, plow, till, and 2 weeks. Chemical fertilizer and till. Okay. Finish ready. Finish already. Okey, tinggal tanam lah kalau macam tu Okey, kita ambil masa dalam sebulan lagi, sebulan lebih lagi, baru boleh tanam. Okey, terima kasih.